الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada hari ini kita akan menyambung kembali bacaan atau syarahan bagi matan Al-Ajrumiyah yang kita telah terhenti beberapa tempoh. Pada hari ini insya-Allah kita akan meneruskan perbahasan berkenaan dengan baki ataupun baki nawasib ataupun amil-amil nasab yang menasabkan fi'il mudhari' yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Ajurrum di dalam matannya, "Fan-nawasibu 'ashratun wa hiya an wa lan wa idhan wa kay wa la mukay wa la muljuhud wa hatta wal jawabu bil fa'i wal wawi wa aw." An-nawasibu 'ashratun, kata beliau. Jadi an-nawasib itu ada 10. Wa hiya an, contohnya seperti uridu an ajtahida. Uridu an ajtahida. Di ajtahida i'rabnya fi'lun mudhari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun ala akhirih. Walan, contohnya lan yufliha as-sahiru. Lan yufliha as-sahiru. Wa idzan, contohnya idzan tanjaha fi jawabin sa'ajtahidu. Wa kay, contohnya ji'tu kay aqra'a. Wa la mukay, contohnya sa'as'a li'akuna 'aliman. Li'akuna, la mukay. Wa lamul juhud, contohnya ma kana zaidun liyuhmila ad-darsa. Hatta, contohnya ijtahid fi ad-darsi hatta tafham al-ilma. Wal jawabu bil fa'i wal waw, contohnya fa dengan waw yang duduk kedua-duanya pada jawab nafi dan talab, tuntutan. Contoh nafi, lam yuhmil zaidun darsahu fayafshala au yafshala. Fayafshala boleh atau au wa yafshala. Ini waw tadi, waw wa yafshala. Contoh talab, udrus fatanjah ataupun udrus wa tanjaha. Jadi fa di situ fa sababiyah dan waw itu waw ma'iyah. Waw itu waw ma'iyah. Wa au, contohnya yang mana dengan maksud ila ataupun dengan makna illa, au dengan makna ila ataupun illa. Contoh ijtahid fi darsi au tafhamal ilma. Au tafhamal ilma. Contoh dengan maksud ijtahid fi darsi ila an tafhamal ilma. Contoh lagi, uqtulil murtada au yarji'a lil islami. Uqtul al-murtada, yani uqtul al-murtada illa an yarji'a lil islami. Jadi di sini dalam matan Al-Ajrumiyah perbahasannya ringkas. Dia hanya sebut nawasibu al-mudhari'. Sebut an, lan, idzan, kay, lam, kay, lamul juhud, hatta, al-jawabu bil fa'i wal lam awal waw wa aw. An, lan, idzan, kay, lam, kay, lamul juhud, hatta, dan al-jawabu bil fa'i awil waw, awal waw
wa au. 10. Tanpa menerangkan adakah di i'rab ataupun di apa ni, menjadikan nasib tersebut ataupun nawasib tadi adalah disebabkan kerana an mudmarah wujuban ataupun jawazan. Kenapa? Kerana sya'ni hadzal kitab untuk mubtadi. Jadi tidak mau menyukarkan mereka dan menakutkan mereka daripada menghafal benda yang susah, maka kita mengikuti sistem tersebut. Dalam pengajian al-Ajurumiyah, kita tidak akan syarahkan dengan sebagai peringkat permulaan. Jadi siapa yang belajar dalam apa ni, yang mengikuti sistem pengajian ni di dalam pengajian bersama dengan saya dalam zawiyah ni, maknanya peringkat jurumiyah dia cuma hafal dulu nawasib bagi fi'il mudhari' ada 10 amil nasabnya an lan idzan kailamul juhud, hatta lagi al-jawab bil fa'i wal waw au, dan juga wa au. Hari kita dah bagi contoh dia semua-semuanya tadi. Jadi tak diterangkan. Diterangkan bila dalam pengajian Qatrun Nada. Qatrun Nada kita dah selesai dah perbincangan tentang masalah tersebut. Asim, perbincangan tentang apa ni, kita dah bincangkan tentang apa, tentang an mudmarah wujuban, dan mula dibincanglah an lan idzan kai, kemudian lamu kai, lamul juhud, al jawab bil fa, apa ni, wal waw wa au, dan semua tadi dibincangkan dengan panjang lebar dalam Qatrun Nada. Qatrun Nada yang diterangkan bahawa kesemuanya tadi adalah menjadi nasab, menjadi amil nasab dengan an mudmarah. Sebenarnya yang menasabkannya bukan lamu kai tadi. Yang menasabkan apa ni, bukan dengan lamul juhud. Yang menasabkan bukan dengan au tu, bukan dengan waw, waw ma'iyah ataupun dengan fa sababiyah. Tapi yang menasabkannya adalah an mudmarah. An yang tidak disebut di dalam tu, tetapi sebenarnya dia masih lagi bertugas. Sebab tu an diletakkan di depan sebagai amil nasab yang terkuat. Kerana dia yang menasabkan hatta ketika mana zahir ataupun ketika mana mudmar. Ketika dia diperlihatkan kalimah an ataupun tidak diperlihatkan, tetap dia bertugas. Jadi di sini dalam perbahasan kita hanya terang tentang contoh dan juga menghafal lamu kai, lamul juhud, semua tu hafal dulu 10 tu. Sebab tu kitab Jurumiyah ni tujuannya adalah untuk sebagai permulaan hafalan bagi santri ataupun para pelajar, bagi memahami bahawa kalau kata dia bertemu fi'il mudhari', sebelumnya ada kalimah ini sudah boleh dah untuk dia baca dengan bubuh baris. Kerana dia tak tahu sebab kenapa dia jadi macam tu. Sebab tu kita kata sekadar untuk mengetahui bacaan dia sahaja. Contoh dia jumpa, sa'adhabu ila syaikhi li ata'allam. Ma tu nak letak ma, kamu, kami. Jadi dia kata baca dengan li ata'allama, ay kai ata'allama. Jadi maksudnya lam ta'lil, lamnya lam ta'lil, ay likai ata'allama, untuk saya mempelajari ilmu. Saya pergi kepada syekh, kepada guru, li ata'allama. Jadi apa? Ata'allama fi'il mudhari' masuk padanya lam, dan lam ni pula boleh letak dengan makna lam kai, dengan makna apa ni, orang panggil apa, sebab. Jadi lam ta'lil dipanggil, maka dibaca dengan ata'allama. Kalau kata dia ngaji dengan lebih tinggi lagi, maka dia akan tahu kata li ata'allama tadi adalah i'rabnya dengan an mudmarah. Tamam? Ai li an ata'allama. Li an ata'allama atau likai an ata'allama. Gitu. Jadi ini sebagai untuk memudahkan para santri. Jadi permulaan baca. Jadi ini menunjukkan bahawa fannul i'rab dengan fannun nahwi adalah sesuatu yang bersekali dan tidak bersekali. Dia bersekali dan tidak bersekali.
Karena kalau kita buka dalam Al-Ajurumiyah, tidak diajarkan i'rab. Diajarkan qawaid. Nah, kalau an masuk sini, dia akan baca dengan demikian. Bila dia ajak tak cara nak i'rab, bila kita sebut ata'allama, nak i'rab dia apa? Dia tak ajak. I'rab ata'allama fi'lun mudhari'un mansubun wa alamatu nasbi an bi an mudmarah. Dia tak sebut itu. Sebut wa alamatu nasbihi fathah dhahira fi akhiri wal fa'il dhamir mustatir taqdiruhu ana. Okey. Kalau kata dia ajak i'rab dia ajak dalam sebahagian kitab yang lain yang mengi'rab semula kitab Al-Ajurumiyah contoh. Dia ada fannul i'rab. Jadi sebab tu sistem yang ditunjukkan oleh sebahagian kitab, contoh seperti matan Al-Ajurumiyah contohnya, kalaulah dipelajari dengan matannya sahaja dibaca, maka dia sebenarnya boleh untuk melahirkan pelajar yang boleh untuk membaca kitab-kitab Arab. Cuma kalau disuruh untuk dia beritahu sebab, itu yang dia jadi saya tahu kalau jumpa kalimah ni duduk dengan kalimah ni, kalau kata dia huruf ini duduk dengan kalimah ni ataupun dengan fi'il mudhari' ni, maka dibaca dengan nasab. Sebut itu je. Tapi dia tak boleh i'rab dengan lengkap seperti mana ada tamrin bagi i'rab. I'rab syai' wan nahwu syai' akhar. Tapi keduanya tidak berpisah. Keduanya tidak berpisah. Itu kata masyayikh, kalau untuk kita mempertajamkan lagi i'rab, maka buka semula kitab i'rabul Quran untuk mempertajamkan lagi pengetahuan kita dengan ilmu i'rab dan juga ilmu nahwu. Karena i'rabul Quran terkadang ada seni yang lain pula yang tidak dinyatakan dalam kitab nahwu. Dia akan sebutkan dengan susunan terperinci bagaimana untuk kita mengetahui sebab kenapa dibaca begini. Fannul i'rab. Tamam? Baik. Jadi saya mengikuti sistem yang dalam Al-Ajurumiyah dulu. Maknanya kita tak terangkan contoh dalam bab berkaitan dengan baqiyatun nawasib. Kita dah bincang an lan idzan kai. Sekarang pada hari ini kita akan masuk baki bagi 6 lagi nawasib, iaitu ambil nasab. Yang pertama lamu kai. Lamu kai ini menunjukkan ataupun memberi faedah kepada bahawa lam tu lamu ta'lil. Contohnya sa'azhabu ila syaikhi li ata'allama, ai kai ata'allama. Jadi kalau kita i'rab lam tadi, lamu kai harfun mabni 'ala al-kasri la mahalla laha min al-i'rab. Jadi harf la mahalla lahu atau la mahalla laha min al-i'rab. Tamam. Jadi lam adalah lamu kai harfun mabni 'ala al-kasri la mahalla laha min al-i'rab. Jadi huruf lahu mahal min al-i'rab ataupun laisa lahu mahal, laisa laha mahal min al-i'rab. Ahmad, huruf laha mahal min al-i'rab am laisa laha mahal min al-i'rab? Laisa laha min al-i'rab. Laisa mahal. Laisa laha mahallu min al-i'rab. Jadi dia tidak ada mahal i'rab. Boleh? Ingatlah kalau jumpa huruf saja, maka huruf tadi laisa laha mahal min al-i'rab. Ata'allama fi'lun mudhari'un mansubun wa alamat bi an mudmarah sebenarnya. Tapi disebabkan kerana di sini masih lagi dalam jurumiyah, maka kita baca fi'lun mudhari'un mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah fi akhirih wal fa'il dhamir mustatir taqdiruhu ana. Jadi kalau siapa yang nak lanjutkan lagi ni, buka dalam perbahasan kita tentang dalam qatrun nada. Dalam qatrun nada. Boleh saja untuk waktu ketika Al-Ajurumiyah lagi dibaca dengan teliti. Dibaca terus seperti mana dibaca qatrun nada. Tapi orang bagi sebahagian di kalangan murid ada yang ni saya bagi ni untuk pedagogi, contohnya kepada para murid, khususnya budak-budak. Contoh di sanawi, di i'dadi ataupun sanawi, kalau kita mengajak, tak perlu kita terangkan lagi seperti bacaan dan qatrun nada. Jadi syai'an fa syai'a, sedikit demi sedikit. Kalau karena masing-masing ada sistem. Jadi kalau kita baca dengan sistem yang mudah dulu untuk mereka rasa suka dulu dengan ilmu nahwu,
kemudian setelah tu masuk kepada qatrun nada, barulah apa ni, ditambah lagi perbahasan kan, baik ya. Baru dia akan orang panggil apa, dia akan tambah je maklumat dia macam dia ada kerangka asal dalam nahu, kemudian dia cuma nak letakkan lagi peta minda dia saja, sambungan peta minda dia. Tapi kalau kerangka dia tak ada langsung, lepas tu penting kerangka asal bagi nahu dalam apa ni, dalam permulaan pengajian nahu itu perlu untuk dikuatkan. Sama ada dengan hafalan Nasim ataupun dengan apa ni, dengan kita mempunyai apa, bentuk syarahan tadi yang memudahkan. Firman Allah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala firman, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum. Litaghfira lahum, lam ta'lil. Lam ta'lil harfun mabni 'ala al-kasr. Lam ta'lil harfun mabni 'ala al-kasr litaghfira. Lam tu apa tadi? Lam ta'lil harfun mabni 'ala al-kasr. Boleh. Apa ni, lahu mahal min al-i'rab wala laysa lahu mahal min laha mahal min al-i'rab wala laysa laha min mahal min al-i'rab. Ahmad sekali lagi. Laysa laha mahal min al-i'rab. La mahalla laha min al-i'rab. Jadi kalau kita sebut harfun mabni 'ala al-kasr la mahalla laha min al-i'rab. Taghfira fi'lun mudhari'un mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wal fa'il dhamir mustatir taqdiruhu anta. Tamam? Itu lamu kai. Tufidu at-ta'lil. Lamul juhud. Lamul juhud maksudnya lamun nafi, maksudnya wal inkar. Dia tidak memberi maksud dengan ta'lil. Bahkan dia menunjukkan kepada makna nafi. Dan biasanya dia akan berada selepas makana ataupun lam yakun. Dia ada makana, ma tu ma nafiyah. Makana ataupun lam yakun, lam, ada lam. Lamu kai, lamul juhud. Jadi lamul juhud maknanya apa dia? Lamun nafi ataupun ingkar. Dia bukan lamu ta'lil, dan dia lam ini menunjukkan kepada nafi dan duduk biasanya taqa'u ba'da kalimah makana au lam yakun. Contoh, makana Zaidun liyasriqa. Makana Zaidun liyasriqa. Jadi kalau kita tengok di sini, liyasriqa, lam ni apa? Lam ni adalah lamu al-juhud. Lamul juhud untuk apa? Untuk ta'kidun nafi. Makana Zaidun liyasriqa. Faham? Tapi kalau sebut Ja'a Zaidun ila ad-dukan liyasriqa, itu jadi apa? Lamu ta'lil. Zaid telah pergi ke satu kedai, liyasriqa ai li ajlis sariqah, untuk tujuan dia apa? Untuk mencuri. Jadi lam dari lamu ta'lil. Tapi kalau kata makana Zaidun liyasriqa, makana Zaidun liyasriqa, lam yakun Zaidun liyasriqa, maka lam tu lamul juhud untuk apa? Ta'kidu an-nafi. Tidaklah Zaid itu seorang yang mencuri ataupun yang melakukan curian. Jadi dia lam al-juhud untuk takkid nafi. Bukan hanya nafi saja, dia mentakkidkan lagi, menguatkan penafian tersebut. Faham? Dan ini pun berlaku dengan al-mudmarah sebenarnya. Tapi di sini kita tidak terangkan lagi benda tadi. Dan cukup kita sebut kata, bila jumpa perkataan makana Zaidun, makana kaza, li, selepasnya ada fi'il mudhari', maka dibaca dengan mansub. Jadi lam tu lam apa? Lamul juhud. Tamam. Baik. Ataupun disebutkan dengan lamun nafi. Okey? Jadi Arabnya lam contohnya lamul juhud harfun mabni 'ala al-kasri la mahalla laha min al-i'rab, yasriqa fi'lun mudhari'un mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Patutnya kalau Arab yang lebih lengkap dia akan baca fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah, bukan bilam.
Dia bukan dengan lam. Bukan lamil juhud, bi an mudmarah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah." Wa ma kanu liyu'minu wa ma kanu liyu'minu. Lam tu lam apa? Kadang makan. Dia makana saja. Dia tadi mana ada kana, tak ada pun. Tu makanu. Gelak apa ni Saifullah. Makanu liyu'minu. Maka lam tu lam apa? Apa ni Muaz? Lam juhud. Lamul juhud makna dia apa dia? Lamu an-nafi wal tak tulis. Dia kata saya tak tahu nak tulis apa. Lamun nafi dengan lam apa makna dia lamul juhud? Apa ni Khairuddin? Ingkar. Jarak sikit. Baik. Lamul juhud. Liyu'minu. Jadi yu'minu i'rabnya apa dia? Jadi kalau lamul juhud. Lamul juhud harfun mabni 'ala al-kasri la mahalla laha min al-i'rab. Yu'minu fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah. Wa 'alamatu nasbihi hadfun nun li'annahu min al-af'ali al-khamsah. Yu'minu. Maksudnya yu'minuna. Tapi sebab kadang-kadang dia masukkan an mudmarah, maka dihazafkan nun di belakang dia. Wal waw ismun mabni 'ala al-sukun fi mahalli raf'in fa'il. Jadi waw tu waw jamaah, mabni 'ala al-sukun. Baik, atas balik semula. Lamul juhud kita dah baca, lamul kai dah selesai. Kemudian yang ketiga hatta. Hatta contohnya lan azhaba hatta yarji'a Zaidun. Lan azhaba hatta yarji'a Zaidun. Jadi semua ni ada maksud dia, semuanya ada maksud yang tentu. Hatta contohnya disebut dengan hatta jarrah, disebut dalam kitab-kitab yang lebih besar lagi dia akan sebut, dia panggil hatta jarrah. Sama ada hatta tadi dengan makna kai atau hatta tadi dengan makna ila. Dalam qatrun nada dibahas. Contoh kalau kita sebut kalau hatta dengan makna kai, kalau kata sebelumnya sebab kepada setelahnya. Sebab itu kita kata dalam jurumiyah senang. Dia kata kalau jumpa hatta selepas dia ada fi'il mudhari', maka baca dengan mansub. Selesai. Cuma kalau dalam qatrun nada dia akan bahas lagi. Hatta ni hatta apa? Hatta al-jarrah. Hatta al-jarrah dengan makna kai ataupun dengan makna ila. Dan dia mansub pun dengan apa? Dia mansub pun dengan an mudmarah juga. Tamam? Dia mansub pun dengan an mudmarah. Cuma dibezakan hatta dengan makna kai dengan hatta dengan makna ila, yang dengan makna jarrah adalah melihat kepada ayat tersebut. Konteks ayat dia tadi. Contoh, aslim hatta tadkhulal jannata. Baik. Hatta dengan makna kai, ma qablaha sababan lima ba'daha. Ma qablaha sababan lima ba'daha. Jadi aslim hatta tadkhulal jannata. Baik. Dukhulul jannah. Untuk masuk ke dalam syurga Allah Ta'ala, maka kena buat apa dulu? Kena Islam dulu. Maka sebelum hatta adalah sebab untuk setelah hatta. Aslim hatta tadkhulal jannah, maka hatta tu dengan makna apa? Dengan kai. Sebab sebelum hatta, aslim tu adalah sebab untuk masuk syurga. Boleh tak? Jadi kalau kita nak tahu hatta tu dengan makna kai, maka maknanya apa dia? Ma qablaha sababun lima ba'daha. Ini ma qablaha sababun lima ba'daha. Boleh. Kalau hatta dengan makna ila pula, kalau kata ma ba'daha ghayatun lima qablaha. Ini nihayah lima ba'daha. Contohnya sa'abqa huna hatta tatlu'a asy-syamsu.
Sabqa huna hatta hatta dengan makna apa? Ila nihayah, ila tulu'i syams contohnya. Jadi hatta itu dengan makna ila tulu'i syams. Jadi kedua-dua tadi hatta tadi i'rabnya dengan an mudmarah, dan dia bukan dengan hatta itu sendiri yang menjadikan fi'il mudhari' tadi mansub. Sebab tu kalau kita baca, kalau kita i'rab, kita tidak akan i'rab. Contohnya macam tadi, aslim hatta tadkhulal jannata. Kalau kita i'rab hatta tadi, hatta di i'rab apa? Harfun mabni 'ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Dia harf. Boleh? Yarji'a fi'lun mudhari'un mansubun. Dia sebut tu je. Kalau kita i'rab pada waktu ketika jurumiyah. Tapi kalau kita untuk kita ingat terus nanti sebut terus. Fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah. Baik wujuban atau jawazan? Wujuban. An mudmarah wujuban. Boleh. Wa alamatu nasbihi al-fathatu zahirah fi akhirih. Zaidun fa'ilun marfu'un. Silap. Tadi contoh tak bagi lagi. Tiba-tiba pergi i'rab Zaidun, kan? Lan azhaba hatta yarji'a Zaidun. Lan azhaba hatta yarji'a Zaidun. Faham? Jadi hatta di sini makna apa? Ila. Hatta di sini dengan makna ila. Jadi lan azhaba ila nihayati ruju'i Zaid. Maksudnya penghujung dia adalah dengan kembalinya Zaid baru saya akan pergi. Boleh? Baik. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tunfiqu. Artinya tunfiquna. Tapi bila masuk hatta maka dia menasabkan. Dinasabkan dengan an mudmarah wujuban, maka dihazafkan nun. Jadi hatta i'rabnya harfun mabni ala al-fath, mabni ala sukun. Minta maaf. Mabni ala sukun kerana tulisannya macam ni kan? Hatta. Ni kan ada sukun di sini ni. Ni sukun di sini ni. Di i'rab dia hujung ni. Ini mabni ala sukun. La mahalla laha min al-i'rab. Tidak ada mahal min al-i'rab. Tu'minu atunfiqu. Tunfiqu. Jadi i'rabnya fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah wujuban, wa alamatu nasbihi hazfun nun. Li'annahu min al-af'al al-khamsah wal waw ismun mabni 'ala as-sukun fi mahalli raf'in fa'il. Tamam? Dan kalau dia mabni saja dia fi mahal. Ismun dia isim dan dia mabni. Bila dia mabni, maka dia tidak di i'rab. Maka di i'rab dia dengan apa? Mabni fi mahalli raf'in. Ya, fi mahal. Fi mahalli raf'in fa'il. Tamam? Itu bagi apa ni? Dah berapa dah yang kita baca? 3. Yang keempat, alamat bagi ataupun amil bagi nasab au fi'il mudhari' akan dinasabkan setelah au jika ianya dengan maksud ila ataupun dengan maksud illa. Contohnya ijtahid fid darsi au tafhamal ilma, dengan makna ila an tafhamal ilma. Jadi sini tengok, bila kita pecahkan disebut ijtahid fid darsi, bersungguh-sungguh kamu dalam pengajian, au tafhamad darsa. Kenapa selepas au dibaca tafhama? Kerana au tadi dengan makna ila. Ai ila an tafhamal ilma. Jadi kita tahu kata tafhama tadi menjadi mansub. Nasab dia dengan apa? An mudmarah. Wujuban ke jawazan? Wujuban. Faham? Contoh lagi, uqtulil murtada. Uqtulil murtadda. Uqtulil murtadda au yarji'a lil Islam. Au di situ dengan makna apa? Illa an yarji'a lil Islam.
Ya. Ini bunuh murtad kecuali dia kembali kepada Islam, maka ketika tersebut tidak dibunuhnya dalam hukum Islam lah. Jadi yarji'a ataupun kita baca tadi, kena tulis contoh tu lah. Contoh tu kena tulis. Ijtahid fi darsi au tafhama al-ilma. Tafhama ni Arabnya apa? Tafhama Arabnya fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah wujuban alamatu nasbihi al-fathatu az-zahiratu ala akhirih. Tamam? Wa fa'iluhu dhamirun mustatir taqdiruhu anta. Al-ilma maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatu az-zahiratu ala akhirih. Annahu ismul mufrad. Tamam? Uqtulil murtadda atau yarji'a lil Islam. Yarji'a sama juga. Yarji'a fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah wujuban. Wa alamatu nasbihi al-fathatu az-zahiratu ala akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa. Boleh? Yang tu. Jadi ada berapa dah? Kita dah bagi 4 dah. Yang menasabkan mudhari'. Lamu kai, lamul juhud, hatta, au. Hatta dengan au. Kalau dalam matan jurumiyah disebut apa dia? An, lan, idzan, kai, lamu kai, lamul juhud, hatta, al-jawabu bil fa'i wal waw wa au. Au lah sekali kan. Ni kita dahulukan dulu. Kenapa? Karena dia berasingan dengan jawabu bil fa'i wal waw. Karena al-jawabu bil fa'i wal waw tu dia sekali. Faham? Jadi fa' sababiyah dengan waw ma'iyah. Nanya kalau ulang balik tu ingat dah, senang dah. Ini dipanggil amil nasab. Amil nasab. Allan, idzan, kai, lamu kai, lamu ta'lil, lamu kai, lamu ta'lil, lamul juhud. Hatta. Jadi hatta kita dah faham dia hatta dengan makna jarrah ataupun hatta jarrah dengan makna kai ataupun dengan makna ila. Itu dalam qatrun nada tu. Kita dah berkaji tadi, selesai. Yang kelima, fa'us sababiyah, dan baki yang terakhir wawul ma'iyah. Yang dijawab, yang disebut dalam matan al-jawabu bil fa'i wal waw. Jadi fa' sababiyah dia memberi faham pada makna sebab, dan disyaratkan dia duduk setelah nafi ataupun talak. Duduk selepas nafi ataupun setelah tuntutan. Sama ada amar ataupun nahi. Contohnya lam yuhmil Zaidun. Lam yuhmil Zaidun. Kena belajar imla' ni. Kena belajar imla'. Imla' ni hak yang guru cakap tu dia tulis. Dan dia tengok balik guru cakap dia. Dia baca yuhmil ni nak tulis hak ke hak bulat. Kalau fasih dia tengok dengar saja pun dia tahu dah, kata ni hak bulat. Yuhmil. Dia tak sebut yuhmil. Lam yuhmil. Yuhmil hak bulat lah. Hak simpui. Lam yuhmil Zaidun ad-darsa fayafshala fil imtihan. Fayafshala fil imtihan. Karena dia tidak ihmal dalam pengajiannya, maka dia tidak fashal, tidak gagal dalam imtihannya. Jadi Zaid tidak mengabaikan pengajian, fayafshala fil imtihan, maka dia tidaklah gagal ketika dalam pemeriksaannya, karena dia tidak mengabaikan pengajiannya. Jadi fali'annahu lam yuhmil lam yafshal, sebabkan karena dia tidak mengabaikan maka dia tidak gagal. Maka fa' tadi fa' sababiyah, dan dia duduk setelah nafi. Tamam? Baik. Jom lagi apa dia? Lam yazhab
Zaidun ila al-madrasati fayata'allama al-ilma. Atau fayata'allama al-qira'ata. Maka maksud dia apa? Lam yazhab Zaidun ila ad-dars wa lam yata'allama al-ilm atau wa lam yata'allama al-qira'ah. Ini sebab dia tidak pergi sekolah itulah. Maka dia tidak dapatkan pengajian. Sebabkan dia tidak dapat pengajian adalah kerana apa? Kerana dia tidak ke sekolah. Jadi fa' tu fa' sababiyah. Contoh lagi apa dia? Udrus fatanjaha. Udrus fatanjaha. Jadi najahuka mutasabbibun an dirasatik. Kejayaan kamu tu adalah sebab daripada apa? Pengajian kamu. Udrus fatanjaha. La taksal fatakhsara. Jangan kamu malas, maka kamu akan rugi. Jadi fa' tadi duduk setelah apa tadi? Udrus fatanjah. Udrus talab. Tuntutan amr. Maka duduk setelahnya fa'. Dan kemudian selepas fa' ada fi'il mudhari'. Maka fi'il mudhari' tadi dia duduk selepas fa' sababiyah. Maksudnya. Maka dia jadi bacaannya dengan nasab. Pun dengan apa? An mudmarah juga sebenarnya. An mudmarah juga. La taksal fataqsar. Fataqsara. La taksal fataqsara. Jadi la taksal tadi kan tu adalah nafi, nahi, larangan. Dan selepasnya ada fa', fa' tu fa' sababiyah juga. Dan taqsara fi'il mudhari' tadi mesti dibaca dengan mansub kerana dia berada setelah fa' sababiyah. Faham? Contoh dalam firman Allah, walladzina kafaru lahum naru jahannam la yaqdi 'alaihim fayamutu. Walladzina kafaru lahum naru jahannam la yaqdi 'alaihim. Jadi la yaqdi 'alaihim fayamutu fi'il mudhari' mansub wa alamatu nasbihi hadfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsah. Dan fa' tadi fa' sababiyah harfun mabni ala as-sukun, mabni ala al-fath. Fa' la mahalla laha min al-i'rab. Kerana fa' tadi duduk setelah nafi, la yaqdi, nafi. Dan kemudian yang terakhir wawul ma'iyah. Tamam? Waw al-ma'iyah. Okay. Yang maksudnya dengan ma'a. Waw tadi dengan makna ma'a. Dan dia pun duduk setelah apa? Nafi ataupun talak. Dia duduk setelah nafi atau talak. Contoh, lam yaf'al Zaidun al-khaira wa yandama alaihi. Lam yaf'al Zaidun al-khaira. Zaid tidak pernah melakukan kebaikan wa yandama alaihi. Yani huwa lam ya'mal al-khaira atau lam yaf'al khaira ma'a nadamihi ala fi'lihi. Dan dia menyesal dengan perbuatannya tadi. Ini kalau kata waw tadi kalau duduk setelah nafi, lam yaf'al dia nafi. Kemudian ada wa. Setelahnya ada fi'il mudhari'. Maka dibaca dengan nasab dan waw tadi maknanya ma'a. Lam yaf'al Zaidun, tulis dulu, lam yaf'al Zaidun al-khaira wa yandama alaihi, ay ma'a nadamihi alaihi, ay ala tarkihi lil khair maksudnya. Contoh lagi, aqbil wa ahsana ilaika. Aqbil maksudnya talab. Talab untuk datang. Wa ahsana ilaika. Maka saya akan buat baik kepada kamu. Tamam? Jadi maksudnya apa dia? Aqbil wa ma'a iqbalika ahsana ilaika. Maka saya akan melakukan kebaikan kepadamu. Jadi waw tadi waw ma'iyah. La tanzur ila uyubin nas.
Tamam? La tanzur ila uyubin nas. Ni, jangan kamu tengok dengan aib manusia yang lain. Wa tuhmila uyuba nafsik. La tanzur ila uyubin nas wa tuhmila uyuba nafsik. Kenapa baca wa tuhmila? Ay ma'a ihmalika ala uyubi nafsik. Ha? Waw tadi waw ma'iyah. Jadi waw tadi waw ma'iyah dan dia pun i'rab dengan an mudmarah. Nah, an mudmarah. Baik. Jadi ringkasannya nawasibul mudhari' itu ada 10. An, lan, idzan, kai, lamu kai, lamul juhud, hatta, au. Tapi kalau baca dengan matan lah, matan. Nawasibul mudhari' asyaratun, apa dia? An, lan, idzan, kai, lamu kai, lamul juhud, hatta, wa jawabu bil fa'i wal waw, wa au. 10 habis. 10 tu saja. Tamam. Perincian dia nak tengok i'rabnya lebih mendalam lagi dalam qatrun nada. Dalam syarahan pun ada. Dalam syarahan kitab-kitab yang lebih besar lagi akan kita jumpa. Maksudnya yang lebih detail lagi kita akan jumpa lagi. Syarah terbaik untuk kita tengok i'rab ni adalah syarah Kafrawi. Syarah Kafrawi. Imam Kafrawi ni asal daripada kampung Kafr. Kafr ni maksudnya bukan macam Kufrawi. Kufur pula lagi. Kafrawi. Kafrawi ni dulu di Mesir banyak lagi kafir. Kafar ni mana kampung. Dia panggil kafir. Kafar. Kalau kita lalu nak kafir syekh. Kafir fulan, kata kafir dalam sepanjang jalan. Di kampung lah kalau kita lalu, maka bacaan dia dengan kafir. Kaf tu dipatahkan. Jadi kalau dibaca nama imam tadi, imam tu daripada Mesir. Bacaan dia dengan Kafrawi. Tamam? Dan macam kitab semalam kita baca Sittin Masalah, Hasyah Al-Mihi Shibini. Ada macam-macam baca. Mihi Syaibani, dia bukan Syaibani, dia daripada Shibin Elkom. Daripada Shibin Elkom. Shibin Elkom tu dah tempat di Mesir. Dulu ni ada tempat pengajian di situ. Tempat pengajian dulu, sampai sekarang lah ada Al-Azhar Shibin Elkom. Shibin Elkom, maka dia duduk di situ, maka disebabkan dia kepada Al-Shibini. Jadi kita tahu kata dia Shibin Elkom, orang tak pergi bubuh Al-Komi, bubuh kat depan Shibini, Al-Shibini. Jadi tak ada, dia semua baca dengan Syaibani lah, apa semua kali dia buat pala. Baca macam orang Arab baca lah. Dia pun tahulah negeri dia apa. Baca dengan yang dia pun baca tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Soalan Zaki kita tanya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah kita akan baca setelah ini atau mengaji selepas ini Jawazimul Mudhari'. Jadi kita dah selesai dah Nawasibul Mudhari'. Jadi kalau kita selepas ini jumpa mana-mana fi'il mudhari' yang ada padanya amil-amil yang kita sebutkan tadi 10 tadi, maka kita akan baca dengan nasab. Dinasabkan fi'il tadi. Itu teka-teki yang selalu dibuat dalam kitab-kitab yang atas sikit. Disebut la ta'kulis samaka wa tashrab al-labana. Itu yang dibahas pula. Wa tadi waw apa? Jadi waw ataf ke? Nak jadi waw ma'iyah ke? Nak jadi waw istinaf ke? Boleh? Jadi ada 3 cara. Boleh baca dengan la ta'kulis samaka wa tashrab al-labana. La ta'kulis samaka wa tashraba al-labana. La ta'kulis samaka wa tashrabul labana. Boleh baca 3. Dan 3 tadi kalau faham hak tadi elok, boleh terus baca dengan baik. Dan makna dia berbeza ketiga-tiga tersebut. Faham? Kalau dibaca dengan waw tadi, sebab waw ada waw istinaf. Waw istinaf maksudnya asing terus. La ta'kulis samaka, jangan makan ikan. Wa tashrabu al-labana. Kalau baca dengan wa tashrabu, maka waw istinaf. Maknanya kamu tidak boleh makan ikan, tapi minumlah susu.
Karena waw tu isti'naf, maksudnya dia asingkan terus dia punya sentence. Kalimah kedua-dua tadi ataupun petikan kedua tu berasingan. La ta'kulis samaka wa tashrab al-labana. La ta'kul as-samaka wa tashrab al-labana. Waw tu waw apa? Waw ataf. Jadi apa maksud dia pula? Jangan makan ikan, jangan makan susu, jangan minum susu. Dua-dua tak boleh. Dua-dua tak boleh. Faham? Tapi kalau dia ni baca la ta'kulis samaka wa tashrabal labana. Apa makna dia? Jangan waw tu waw ma'iyah. Mansub dia dengan an mudmarah wujuban. Maka i'rab dia jadi maksud dia akan jadi apa? Jangan makan ikan beserta minum susu. Jadi kalau makan ikan saja, jangan minum susu sekali. Jadi dia larang tak makan ikan dengan minum susu? Tak. Tadi yang waw tadi ataf, dilarang kedua-duanya. La ta'kul samaka, la ta'kulis samaka wa tashrab al-labana. Dua-dua dilarang. Yang dibaca dengan waw apa ni tadi, waw isti'naf. Dilarang salah satu. Dilarang yang setelah larangan. La ta'kulis samaka wa tashrabul labana. Tashrab boleh makan, boleh minum. Ikan je tak boleh makan. Tapi kalau la ta'kulis samaka wa tashrabal labana, maka apa dia yang tak boleh makan, apa yang boleh makan? Dua-dua boleh makan. Yang penting jangan sekali je. Ikan pun boleh makan, tapi jangan makan sekali dengan susu. Faham? Susu pun boleh minum, tapi jangan sekali dengan makan ikan. Boleh? Dia tak larang makan ikan. Boleh? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.